Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah dibuka majlis Dewan Rakyat dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah yang Maha Pengasih. Kepadanya terpulang segala puji-pujian kepada Rasul-Rasulnya selawat salam kehormatan kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah yang bersifat Maha Hikmat, limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis permusyawaratan bagi mentadbir maslahat masyarakat pergaulan, Mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang diperkenan menjadi ahli Dewan Rakyat, menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkat-Mu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan taufik-Mu, hidayah-Mu, di pohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding menimbang, bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan, menjunjung perintah dan kebesaran Allah, mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seru alam sekalian. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul Ucapan di bawah usul berkenaan perkara tatbir kerajaan Peraturan Mesyuarat 17 Ali yang berhormat bagi kawasan Sungai Siput Tuan Kesawan Anak Laki Subramaniam Tuan Speaker Yang berhormat Menteri Pendidikan Lembaga pengelola sekolah masih tidak mendapat kelulusan bagi cadangan perpindahan tapak SJK Tamil Ladang Cangkat Salak ke tapak baru seluas 1.247 hektar di lot 3665 Mukim Kota Lama Kanan Kuala Kangsar. Tuan Speaker, permohonan bagi tujuan ini telah dikemukakan ke bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia melalui Jabatan Pelajaran Perak sejak 16 Januari 2015. Permohonan ini ditangguhkan dengan alasan bahawa enrolment murid sekolah ini tidak meningkat dan bakal menjadi sekolah kurang murid. Pihak sekolah memohon jasa baik yang berhormat Menteri agar dapat membantu mendapatkan kelulusan tersebut berdasarkan sebab-sebab seperti berikut. Pertama, Lembaga Pengelola Sekolah SJK Tamil dalam Cangkat Salak memiliki sebidang tanah 3 ekar untuk pembinaan bangunan baru. Lokasi tapak berkenaan adalah di Salak Baru di mana hampir 120 keluarga masyarakat India mempunyai rumah sendiri di kawasan perumahan sekeliling tapak baru sekolah ini. Dengan itu, sudah pasti bilangan pelajar akan meningkat sekiranya sekolah ini dipindahkan ke tapak baru nanti. Kedua, SJK Tamil ladang cangkak salak kini mempunyai hampir 50 orang pelajar Hampir 90% pelajar berasal dari kawasan perumahan Salak Baru dan hanya 10% pelajar yang berasal dari ladang cangkat Salak. Pihak PIBG sekolah ini telah berusaha meningkatkan bilangan pelajar sekolah dengan menyediakan kemudahan pengangkutan kepada para pelajar dari kawasan perumahan Salak Baru. Namun masih ada sebilangan pelajar dari kawasan perumahan uh, tidak dapat mendaftarkan diri di sekolah ini kerana para ibu bapa menghadapi masalah dalam menyediakan pelajar ke sekolah sebelum Jam 6.30 pagi setiap hari sebelum mereka bertolak ke tempat kerja. Tambahan pula, PIBG telah menyediakan hikmat van sekolah sebagai pengangkutan dan hanya mampu mengangkut sejumlah 8 hingga 12 orang pelajar setiap kali. Alasan bahawa sekolah ini akan menjadi sebuah sekolah kurang murid perlulah diketepikan memandangkan sekolah mungkin terpaksa ditutup pada masa hadapan sekiranya kedudukan sekolah ini di ladang cangkak salak tidak dipindahkan ke tapak baru memandangkan tiada lagi pekerja di ladang ini dan sekolah ini bergantung kepada para pelajar yang datang dari kawasan perumahan salak baru. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Minta Yang Berhormat Menteri Pendidikan atau Timbalannya untuk menjawab. Silakan. Uh, terima kasih um, Sungai Siput Tuan Indi Petua Kementerian Pendidikan Malaysia mengucapkan terima kasih kepada ahli yang berhormat Sungai Siput dan KPM ingin memberi penjelasan kepada perkara yang dibangkitkan iaitu kelewatan kelulusan bagi cadangan perpindahan tapak SKT Cangkas Salat ke tapak baru. Untuk maklumat ahli yang berhormat, HKT Jangka Salat berstatus Sekolah Bantuan Kerajaan. KPN telah menerima permohonan daripada Lembaga Pengelola Sekolah berhubung dengan cadangan perpindahan Sekolah HKT Ladang Jangka Salat ke tapak baru hak milik Lembaga Pengelola Sekolah atau AP LPS di Lot 3665 seluas 12,470 meter persegi di Mukim Kota Lama Kanan, Salat, Ta'ala Kuara Kansah, Perak. Permohonan tersebut telah diterima pada 16 Januari 2015 dan dibentangkan dalam mesyuarat jawatankuasa khas bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan BPPDP mengenai projek pembangunan bilangan 1 Palang 2015 pada 25 hingga 27 Februari 2015. Walau bagaimanapun, jawatan kuasa khas ini mendapati permohonan tersebut perlu ditangguhkan berdasarkan justifikasi seperti berikut. Yang pertama, bahawa pihak LPS hendaklah mengemukakan maklumat berhubung potensi untuk berlakunya peningkatan enrollment di kawasan tersebut bagi memastikan sekolah ini tidak menjadi sekolah kurang murid atau SKM pada masa hadapan. Dan kedua, bahawa pihak LPS dan sekolah perlu mendapatkan persetujuan 100% ibu bapa secara petulis berhubung cadangan perpindahan sekolah. Untuk makluman Ariyang Perhormat, berdasarkan rekod KPM, sehingga kini pihak LPS dan sekolah masih belum mengemukakan maklumat yang diputuskan dalam mesyuarat. Oleh yang demikian, pihak LPS Tan Sekolah perlu mengemukakan semula permohonan pindah lokasi STKT Ladang Cengat Salat melalui Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Permohonan perlu disertakan dengan dokumen lengkap termasuklah salinan geran tapak baru yang dicadangkan, maklumat berhubung potensi berlakunya peningkatan enrollment di lokasi baru dan persetujuan semula ibu bapa untuk pertimbangan KPM. Dokumen tersebut perlu dikemukakan kepada KPM bagi membolehkan jawatan kuasa khas BPPDP mengenai projek pembangunan mempertimbangkan semula permohonan perkenaan mengikut prosedur yang sedia ada. Sehubungan itu, pihak KPM berharap pihak LPS dapat memastikan permohonan cadangan perpindahan SCKT ladang Cangkat Salat ke tapak baru dapat dilaksanakan mengikut syarat dan prosedur yang ditetapkan. Ini bagi membolehkan KPM menimbang semula permohonan tersebut sewajarnya. Sekian terima kasih. Terima kasih. Ali yang berhormat bagi kawasan Alostar, Tuan Chan Mingkai. Terima kasih Yang berhormat Timbalan Tuan Yang Dipertua Yang berhormat Timbalan Menteri Dalam Negeri Saya ingin menarik perhatian pihak kementerian ke atas isu polisi pelarian refugi dengan izin Malaysia adalah di antara negara yang masih belum meratifikasikan Konvensyen Pelarian 1951 Bangsa-bangsa bersatu Maka terdapat banyak isu di mana pelari ataupun pemohon suaka akan ditahan sebelum mereka mendapat kad UNHCR. Oleh kerana sehingga kini hanya ibu pejabat UNHCR di Malaysia yang boleh memproses permohonan kad UNHCR tersebut maka mereka yang belum sempat mengemukakan permohonan menghadapi risiko ditahan dan dituduh di bawah akta immigration serta dihukum penjara sebelum dihantar ke tepok. Minta menteri menjelaskan mengapa amalan rutin bagi UNHCR untuk membuat semakan identiti serta permohonan kad UNHCR bagi tahanan di tepok telah berhenti. Sejauh mana kerjasama telah diberi oleh pihak KDN, Immigration dan Jabatan Penjara kepada UNHCR untuk mempercepatkan proses pengenalpastian identiti pelarian bagi mereka yang dibawa tahanan tepot, riman atau penjara. Proses ini perlu dikemas kini dan dipercepatkan untuk mengurangkan bebanan ke atas kerajaan atas masalah sesakan di tempat tahanan. Minta Menteri menyatakan berapa kali semakan yang telah dibenarkan oleh UNHCR untuk membuat semakan tersebut di setiap tepot tempat rimantan penjara sejak 2018. Yang pemohon, yang pemohon menteri minta nyatakan berapa tahanan riman bawah akta Immigration Section 51 kurungan 5 kurungan B dan bantuan dipenjarakan di bawah tuduhan akta Immigration Section 6 kurungan 1 kurungan C dan 15 kurungan 1 kurungan C mengikut kaum dan negara asal tertuduh. Minta menteri menyatakan juga berapa jumlah tahanan di setiap depot serta kaum dan negara asal masing-masing minta menjelaskan dari segi bebanan kos kehidupan harian, berapakah belanjaan yang diperlukan untuk seorang tahanan di bawah tepot, riman dan penjara, minta Menteri senaraikan kapasiti tepot dan penjara, sedia ada dan sejauh mana jumlah penghuni telah overcrowded dengan izin atas kapasiti sedia ada. Rohingya merupakan etnik pelarian yang terbesar di Malaysia. Minta Menteri menyatakan berapa jumlah rohingya yang masih dalam tahanan penjara atau tepot dan berapa di antara mereka telah didemu tukar atau membuat permohonan status pelarian melalui UNHCR. Mengapa kerajaan tidak memulakan proses semakan identiti oleh UNHCR terhadap mereka semasa ditahan tetapi hanya membenarkan semakan tersebut dibuat selepas ditriman atau dipenjarakan pada ada yang selepas habis dipenjarakan. Mohon menteri menyatakan apakah perkembangan terkini antara perbincangan KDN dengan UNHCR atas perjanjian tata sharing dengan izin dan tindakan susulannya akan diambil selepas ini. Sekian terima kasih. Terima kasih Encik Ahmad. Minta yang Berhormat Menteri dalam negeri atau timbalannya menjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih yang Berhormat uh, datuk Speaker. Terima kasih yang Berhormat Menteri. Eh, yang terima kasih Ahli Parlimen uh, Alustah yang bertanya. Uh, Tuan yang dipertua, seperti mana ahli yang berhormat sedia maklum, Malaysia bukan negara anggota kepada Konvensyen mengenai status pelarian 1951, Konvensyen 1951 dan protokol mengenai status pelarian 1967 atau protokol 1967. Untuk makluman ahli yang berhormat, penangguhan akses UNHCR untuk proses penentuan status pelarian dan kawalan yang dikenakan oleh kerajaan di depot uh, pertahanan immigration dan penjara dilaksanakan berdasarkan perundangan setia ada untuk mengelakkan berlakunya pemberian status pelarian kepada individu yang tidak memenuhi kelayakan serta mempunyai latar belakang yang negatif rekod jenayah, kecenderungan terhadap aktiviti subversif dan kriteria-kriteria yang boleh memberikan ancaman kepada keselamatan dan juga kedaulatan negara. Dalam hubungan ini pihak kerajaan sentiasa mengutamakan keselamatan dan ketenteraman awam sebelum memberikan sebarang status atau kemudahan kepada mana-mana warga negara asing di Malaysia termasuklah tahanan dan banduan yang ingin mendapatkan status pelarian daripada UNHCR malahan pihak UNHCR juga menjelaskan bahawa proses penentuan status pelarian adalah suatu proses yang terperinci serta tidak boleh dilaksanakan secara terburu-buru dan sewenang-wenangnya berkenaan dengan pertanyaan statistik tahanan di bawah Akta Immigration yang memuat saya akan kemukakan uh, senarai ini kerana terlalu panjang masa kita ada 7 minit setengah dia untuk menjawab dan bagi per, uh, pertanyaan yang berhormat berhubung kos tahanan dan banduan cara pur, uh, purata kos keseluruhan penyelenggaraan seorang banduan di penjara adalah pada kadar RM50 sehari manakala kos seorang tahanan di depot uh, tahanan immigration adalah RM90 sehari. Kos ini melibatkan antaranya penyediaan makanan, perubatan, kemudahan asas, bekalan air dan elektrik, program pemulihan, pakaian, peralatan penjagaan diri, penyelenggaraan depot dan penjara, allowance dan gaji pegawai yang bertugas serta lain-lain. Tuan yang dipertua, bagi pertanyaan ahli Yang Berhormat berikutnya statistik yang direkodkan oleh Jabatan Penjara Malaysia pada 1 Julai tahun 2020 menunjukkan terdapat seramai 60983 banduan sedang menjalani hukuman di penjara seluruh negara manakala jumlah kapasiti penjara di seluruh negara adalah seramai 47650 memang ada overcrowded. Punca utama kesesakan di penjara adalah kerana kadar kemasukan banduan yang meningkat terutamanya banduan warga negara asing yang pada ketika ini merupakan 20% pada jumlah banduan yang sedia ada iaitu sejumlah 13390 13319 banduan dari dari keseluruhan banduan iaitu 60,983 banduan Manakala bagi tahanan depot Jabatan Imigresen Malaysia pula Jumlah tahanan pada 1 Julai 2020 adalah seramai 15,163 orang tahanan di depot Tahanan Imigresen seluruh negara berbanding kapasiti depot iaitu seramai 12,530 orang tahanan sahaja pada satu-satu masa. Faktor jumlah tahanan melebihi kapasiti depot adalah berpunca daripada proses penghantaran pulang tahanan ke negara asal yang terjejas akibat kawalan kemasukan yang dilaksanakan oleh hampir kesemua negara di seluruh dunia susulan penul penularan wabak COVID-19. Bagi mengenangi masalah kesesakan atau kepadatan di penjara dan depot, Kementerian Dalam Negeri melalui Jabatan Penjara Malaysia dan Jabatan Immigration Malaysia mengambil beberapa langkah proaktif. Daripada jumlah keseluruhan banduan di penjara uh, pada 1 Julai 2020 terdapat 15 orang banduan etnik Rohingya yang mana 14 orang adalah banduan Rehman dan seorang banduan etnik Ronghia tersebut kini ditahan di sekolah Henry Geni selaras dengan peruntukan di bawah Akta Kanak-kanak tahun 2001. Manakala terdapat 1,340 orang tahanan etnik Ronghia di depot tahanan immigration yang dikenalpasti oleh Jabatan Immigration pada, Julai, pada 1 Julai tahun 2020. Untuk perkembangan terkini, bagi mengenai isu ini, KDN menyedari bahawa isu pelarian merupakan perkara yang sering dibangkitkan di platform antarabangsa. Kerajaan sentiasa menitik beratkan kerjasama antara pihak kerajaan dengan pihak UNHCR bagi menambah baik pengurusan parti yang memegang, memegang kad UNHCR di dalam negara. Pihak Kementerian bersama-sama Majlis Keselamatan Negara MKN Selaku peneraju dan pemilik dasar berkaitan parti yang memegang kad UNHCR di Malaysia sedang meneliti cadangan penambahbaikan dari aspek prosedur, tata cara dan kawalan khususnya berkaitan penentuan status pelarian yang membantu mekanisme pengurusan parti yang memegang kad UNHCR yang efisien. Kerajaan pada ketika ini sedang memperhalusi keboleh laksanaan perkongsian maklumat dengan pihak UNSCR yang mana sekiranya dipersetujui akan memberikan kerjasama memberikan kerajaan akses kepada maklumat parti yang memegang kad UNSCR dan pemohon suaka yang berada di Malaysia. Sebagai, sebagai hala hal tuju selanjutnya, kerajaan turut mengkaji cadangan penglibatan kerajaan dalam proses penentuan status pelarian yang pada masa ini dilaksanakan sepenuhnya oleh UNHCR. Meskipun bukan, meskipun bukan negara anggota kepada Konvensyen 1951 dan Protokol 1967, terdapat keperluan di pihak kerajaan untuk mengawasi selia keberadaan parti yang memegang kad UNHCR di dalam negara bagi memastikan tidak timbul risiko keselamatan di kalangan individu yang tidak diketahui latar belakangnya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Mesyuarat kamar khas hari ini ditangguhkan sehingga jam 2.30 petang esok Selasa 21 Julai 2020.